Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM bersikap profesional dalam mengambil tindakan terhadap pihak kerajaan maupun pembangkang tanpa membabitkan kecenderungan politik. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Zulkifli Ahmad berkata, penahanan dilakukan SPRM bertujuan menjalankan siasatan berdasarkan asas kukuh dan bukan bersifat politik. Beliau turut membidas tindakan seorang ahli parlimen pembangkang yang mengeluarkan kenyataan disifatkan pembelaan di media susulan tangkapan semalam. Semalam SPRM menahan tiga individu iaitu setiausaha politik, pembantu peribadi dan kerani kepada seorang ahli parlimen dari Selangor atas dakwaan rasuah. Zulkifli berkata SPRM tidak bersikap pilih bulu dalam tindakan diambil selama ini, malah ahli politik dalam kalangan pihak kerajaan tidak terkecuali disiasat pihaknya.